Orang ramai perlu pertimbangkan pengurangan jumlah orang berkumpul dalam rumah pada hari raya mengikut saiz rumah masing-masing bagi memenuhi penjarakan sosial. Sebelum ini, mereka dibenarkan berkumpul sehingga 20 orang. Bagaimanapun, sikap bertanggungjawab mematuhi peraturan Perintah Kawalan Pergerakan harus dititik beratkan. Jurucakap khas Ops COVID-19 Polis Selangor, Assistant Commissioner Muhammad Yazid Muhammad Yu berkata, Polis Selangor akan mempergiat pasukan pemantauan pada musim perayaan bagi memastikan orang ramai memenuhi peraturan yang ditetapkan terutama dalam penjarakan sosial. Dalam perkembangan sama, beliau berkata setakat semalam, 377 kenderaan diarah berpatah balik dalam sekatan jalan raya di seluruh Selangor. Sebab itulah kita mohon orang awam, orang ramai di luar sana tak perlulah berpusu-pusu untuk datang ke balai bagi membuat permohonan ini. Sekiranya tidak mempunyai alasan yang boleh memenuhi syarat yang telah ditetapkan oleh SOP tersebut.